Malang dia tak berbau ya. Malang tak berbau. Kalau berbau, kita dari jauh kita akan cuba elakkan malang itu sendiri. Kalau ada bau wangi ke, bau busuk ke, senang kita tahu malang tu macam mana. Tapi malang tak berbau. Bila ada tipe kemalangan, jangan panik, jangan takut. Ada cara, kita boleh selesaikan. Layan. Video aku kali ini sangat sesuai untuk abang-abang, kakak-kakak yang ada kereta, yang mana mengalami masalah sama macam kereta kat belakang aku ni, cermin dia pecah. Aku akan tunjukkan cara dan ajar cara macam mana korang boleh tukar sendiri cermin yang pecah tu, tak perlu bawa ke kedai. Yang mana ada masa boleh cuba buat sendiri, yang tak ada masa boleh hantar ke kedai ya. Bila mana korang hadapi masalah seperti cermin kereta ni, dia retak seribu, kita panggil dia retak seribu. Ketika ni lah di mana pentingnya cermin korang ada tinted. Bila dia retak macam ni, dia masih melekat seperti keadaan asal, dia tak pecah berderai ya. Kalau pecah berderai, punah harapan, dulu ke jantung semua. Retak seribu, ini dia guys, ini masalah cermin retak seribu. Bagi pemain kenderaan, abang-abang otai semua, memang dia orang dah tahu macam mana nak buat. Tapi video aku ni ditujukan khas untuk mereka yang pakai kereta dan nak try tukar sendiri cermin. Cermin yang dah macam ni, sebenarnya korang boleh tukar sendiri cermin kereta korang. Senang je. Macam mana cara? Jom follow aku. Bila keadaan macam ni berlaku, korang jangan panik ya, jangan panik. Dan seboleh-bolehnya jangan turunkan tingkap lah. Biarkan dia macam ni. Okey, berhenti tepi. Kemudian sebelum apa-apa projek pun, korang mesti pastikan korang dah dapat cermin yang baru untuk digantikan. Dan baru korang boleh mulakan proses macam ni ya. Dan ada beberapa step untuk korang follow. Akan aku terangkan. Okay, step pertama, pastikan korang dah dapat cermin ganti yang baru. Yang kedua, kita akan bukakan door panel ya. Bukakan door panel ni, nanti kita akan nampak dia punya window regulator dekat belah dalam belakang door panel nanti. Okay, kebanyakan kenderaan kulit pintu ni dia lekat menggunakan skru ya. Ada satu skru kat dalam ni. Dalam ni ada satu skru. Kat dalam ni pun ada satu skru ya. Dan selebihnya kulit pintu ni belakang dia ada klip ya. Klip ni korang just pull macam tu, tarik gitu je. Korang dah boleh keluarkan kulit pintu ni. Okey, sebelum korang start projek DIY menukar cermin pintu yang pecah ni, pastikan korang dah ada cermin gantian. Aku dah ada cermin gantian yang baru ni. Yang ni aku beli kedai potong je. Kedai potong dekat Facebook ya. Seller tu dekat Facebook. Dia siap hantar lagi, harga cuma RM70 ya. Dah ada cermin ganti, baru korang boleh buat proses DIY ganti cermin. Tak ada cermin, korang duduk diam-diam sudah. Ayah. Okay, bila melibatkan cermin ni sedikit bahaya guys. Langkah-langkah keselamatan, pakai glove ya. Glove kena ada. Okey, pakai glove untuk mengelakkan daripada kecederaan kaca kepada tangan korang, jari-jari ni. Pakai glove. Okey, glove dah ready. Lagi satu, jangan lupa keselamatan untuk mata korang. Pakai kacamata ya, untuk lindungi sepian-sepian kaca masuk ke dalam mata. Pakai kacamata. Alright guys, kita dah boleh mula layan. memudahkan kerja, kita buka dulu plastik covering ni. Plastik covering ni biasa dia melekat gunakan gam. Kita boleh bukakan dulu supaya menyenangkan kerja kita nanti. Ada gam. Pastikan plastik covering ni yang ada gam ni jangan terkena dengan tanah atau pasir, nanti dia melekat habis pasir-pasir dia. Okay, dalam keadaan situasi macam ni, cermin dia ni masih lagi melekat pada railing dia. Aku nak cuba turunkan dia. Kita akan cuba turunkan cermin ni sikit supaya kita boleh buka dia punya pemegang skru kat belah dalam, dengan harapan cermin ni tak berderai lah. Nampak kayaknya cermin ni dah berderai ya. Dah berderai. Cara dia kita keluarkan lah secara manual. Kita cuba tarik sebab cermin ni dia ada tinted. Kita cuba tarik keluar macam ni. Okey, hati-hati dengan kaca ni. Yang ni kita letakkan tepi dulu. Selepas korang dah keluarkan yang pinggan besar tadi, pasti akan ada yang sepinggan kecil-kecil macam ni, kita tinggal dekat celah-celah ni. Kita tinggal dekat celah-celah ni, korang kena bersih lah, cungkir dan keluarkan. Okay. Dan juga serpihan yang belah dalam ni, masih ada serpihan ni. Yang ni korang kena bersih kan. Dan juga serpihan tadi akan ada terkumpul kat belah dalam pintu korang ni. Yang ini pun korang kena bersihkan. Selepas dah bersihkan, baru kita akan pasangkan cermin yang baru. Ok, serpihan cermin yang besar ni kita akan bersihkan dulu kawasan tempat kita nak buat kerja ni. Kita bersihkan, sapu dulu serpihan-serpihan ini. Nanti takut nanti terpijak kaki ya, bersihkan itu. Okey, ini dia skru cermin yang melekat pada regulator. Dia ada dua ya. Sebelah belakang dan juga sebelah depan ni satu ya. Saiz 10. Okey, sekarang kita ambil cermin yang dah kita beli tadi. Buka dulu plastik pembalut dia. Okey. Lagi satu benda, pastikan cermin yang korang beli tu ada dia punya klip ni ya. Klip ni dekat cermin ni. Klip ni yang kita akan ikat skru nanti pada pintu korang. Kalau klip ni tak ada, korang boleh gunakan balik klip asal, ataupun korang boleh beli di kedai spare part yang dekatan lah. Kalau tak silap aku yang ni dalam RM1, RM2 macam tu je. Klip ni pula berbeza mengikut jenis kenderaan dan jenis cermin. Okay, setelah korang dah pastikan sepihang kaca tadi korang dah bersihkan, aku akan tunjukkan macam mana kita nak masukkan cermin yang baru tadi ke dalam slot pintu dia. Okay, cara dia korang ambil cermin ni, korang akan masukkan daripada luar je, dan pastikan juga bahagian yang sebelah depan ni kita akan condongkan masuk terlebih dahulu ya. Hati-hati. Okay, supaya cermin korang tak bercalar ya. Okay, masukkan dulu dan pastikan korang pegang dengan kuat. Jangan sampai terlepas. Terlepas jatuh habis. Okay, masukkan dan slotkan yang bahagian depan tadi ke dalam lurah getah dia. Dah slotkan masuk, dan slotkan juga bahagian belakang ni dalam lurah getah dia. Okay, aku nak tunjuk pun tak nampak ya, sebab kawasan sempit sangat. Okay, masukkan dulu pada lurah dia. Okay, bila dah masuk pada kawasan lurahnya, korang boleh levelkan dia supaya bahagian tepi ni betul-betul masuk pada lurah dia, dan bahagian depan tadi tu betul-betul flat flat. Okay, dan pastikan kedudukan railing dia belah dalam ni ya. Nanti kejap lagi aku tunjukkan. Hati-hati ya, sebab benda ni boleh tergelincir juga ya. Okay, bila kau dah nampak lubang untuk ikat skru pada cermin tadi, pada klip plastik tadi tu, kita dah boleh ikat satu. Kita cuba ikat satu dulu supaya cermin tadi selamat pada kedudukan dia, tak tergelincir. Tak payah ketat, just dia melekat sikit. Okay, pada belah dalam ni korang akan nampak railing regulator ni. Dengan cermin ni kita dah ikatkan skru satu tadi supaya dia melekat dan cermin tak jatuh. Dan untuk ikatkan yang belah depan, korang kena turunkan cermin korang sikit, dan masa proses nak turun cermin tu pastikan korang pegang cermin ni supaya dia tak lari daripada kedudukan asal dan jatuh ke bawah, pecah lagi. Turunkan. Okay, biasa pada keadaan ni kita dah boleh nampak ya regulator ni. Okay. Okay, kat sini korang boleh nampak ini cermin, dan cermin yang ada klip tadi tu, dan ini korang punya railing cermin ya. So untuk peringkat ni kita ikatkan skru sebelah sini dahulu ya. Okey, tak perlu ketat sangat. Okey, bila dah settle yang ni, kita akan naikkan cermin supaya kita dapat lihat lubang skru yang depan ni dekat kawasan ni. Kita akan naikkan cermin sikit ya. Okay, dekat situ. Nampak tak? Okay, untuk yang belah depan ni korang kena intai sikit dia belah dalam ya. Belah dalam sini ya. Aku nak tunjuk dengan kamera tak nampak kot, tapi kalau pandangan mata aku boleh nampak dia ada kat sini ya, kat celah ni. Jadi kita akan ikat skru yang ni lah untuk bahagian depan ni. Okey, bila kita dah masukkan skru yang belah depan, kita ketatkan terus. Yang belakang ni korang jangan lupa pula ketatkan balik. Okey. Okey, settle. Okey, alang-alang korang dah buka door panel ni, apa kata korang sapukan sekali grease pada window regulator korang ni. Tak payah korang buka tutup dua kali kerja. Alang-alang dah buka, sapukan minyak grease pada bahagian tempat yang bergerak ni, supaya nanti bila korang tutup buka tingkap, dia akan jadi lancar. Alang-alang sapukan grease terus. Okey, itu tadi kita dah siap pasangkan cermin yang baru. Proses seterusnya adalah pasang balik door handle kepada keadaan yang asal. Okey guys, itu dia tadi sedikit sebanyak perkongsian daripada aku kali ini. Jika ada apa-apa yang korang tak faham, korang boleh ajukan pertanyaan, persoalan korang pada komen kat bawah ya. Komen kat bawah tu, gunakan sebaik mungkin, dan aku harap semoga video aku juga ini bermanfaat untuk korang. Jangan lupa like, subscribe, tekan butang loceng tu, dan pastikan juga pakai glove guys, pakai gloves, pakai cermin mata bila korang bekerja dengan serpihan kaca tu. Jaga keselamatan ya. Mask tak apa, tak payah pakai sebab aku seorang ya. Kalau ramai-ramai berkumpul kat sini kena pakai mask ya. Jaga SOP guys. Alright.